我麦克尼，哎，你要卖那个猪肉，猪肉。啊，你要？我要卖，不，是谁？是，我不是。那这边我要，我们吃饱了。哦，吃饱了。太假了。这个班 chicken rice， chicken rice， 这个班 ayam 的肉。Tawarai, tawarai, hasib, nung, bungkus, packet, oh, bungkus tirai. What do you call this kai? Kai, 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 kai. Oh, nang, mai nang. Oh, ow, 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 mai.哦。哎呀！我要就是 ，if you， 如果你要吃，这个你。我们吃饱了。哦。要买。我喜欢吃吃吃吃吃吃吃吃哦，爸，他让我去捡管子的，那爸他没买给我，他没捡单机的啊。哎。他们改的没你没来了。Sticky rice, sticky rice. Cow. Lai cow. Lai cow. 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 No song. No pork. No pork. No. This is with pork. No.Chicken, chicken. Cow. Hey, what are you doing? Hi, hey. Thank you, sir. Thank you, sir.Oi, mek kepenah. Makan ni. Siapa yang beruntung sekarang? Kita bawa aja. Lagi yang dibeli. Kiraner bonus. Call. No hot. I don't eat call.No cold. Yes. No cold. Yeah, yeah. No cold, no cold. Yeah. Tawarai. How much? Oh, some sip. Yeah. Okay. Okay, some sip.
30 What do you call coconut in Thailand? Coconut. Coconut. Mapao. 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 Yeah. May I eat? Very good, sweet. Sweet. You don't eat this ini? Mai. Peninggalan dari mana tuh? Gila enak banget. Kelapanya kelapa apa nih? Big 50. Oh. Tarik. Tarik semua lu juga. Sorry, sorry. Kelapanya kelapa ini, kelapa. Gila. Saya ikut sih. Gila apa-apa. Mahjong. Sendiri. Wanti. Very good. Coconut juice. Juice. In Thailand juice. How are you? How much? 30 ramen. Coconut fish. Fish. Coconut juice. Juice. 30. Berapa? Murah. Nah, tuh lagi. Do you know Rochester? Rochester. Rochester. Vietnam. Vietnam. No, Indonesia. Muka Vietnam. Look like. Very good. Nung. Satu lagi. One more. Satu lagi. Nung. Satu lagi. Oh iya.